الاسلام و وبمحمد النبي ورسولا قال الله تعالى في الكتاب العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان الصلاه سكن لهم والله سميع عليم <coughs> Ambillah sebahagian daripada harta mereka menjadi sedekah yakni zakat supaya dengannya engkau mensucikan harta mereka, engkau mensucikan jiwa mereka dan mensucikan diri mereka. Dan doakanlah mereka sesungguhnya doamu itu menjadi ketenteraman bagi mereka. Alhamdulillah. Segala puji-pujian kita rafakkan kehadapan Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia, atas segala nikmat yang Allah beri di sepanjang kehidupan kita. Semua ada nikmat itu berupa nikmat kebahagiaan, nikmat kesenangan, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan jauh daripada keriuhan, kebisingan, jauh daripada gundah gelana. Itu semua nikmat yang Allah beri. Kadang-kadang nikmat itu kita tidak sedari dan kadang-kadang kita sedari bahawa apa yang kita yang kita nikmati hari ini sebenarnya merupakan nikmat yang Allah taala beri kepada kita dan jika kita menghitung nikmat-nikmat itu kita tidak mampu menghitungnya Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para keluarga para sahabat tabi'in tabi, tabi dan kepada mereka yang menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik sebesar-besar sunnah baik sekecil sunnah dengan niat kita cinta kepada Rasulullah dengan niat kita ingin mentaladani suri ya, eh, kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sahaja yang Rasulullah buat sepanjang 24 jam eh, Kehidupannya kita ingin Eh, kita ingin contohi, kita cuba eh, ikuti, eh, walaupun kita tak mampu, eh, mungkin mengikut semua apa yang di, diberi yang dicontohi oleh Rasulullah, tapi kita tetap eh, cuba eh, dengan niat kita ingin eh, mencintai Rasulullah. Eh, kita cinta kepada Rasulullah dan mudah-mudahan kecintaan itu menjadi satu asbab untuk kita masuk syurga dan kita mendapat syafaat eh, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, tuan-tuan, uh, puan perempuan, ayah-ayah, ibu-ibu uh, Sebenarnya kuliah ganti eh. Uh, kuliah ganti, kuliah saya hari selasa 18 bulan uh, Saya tengok ada kekosongan uh, hari ini Sebab hari Isnin tu saya ke hospital Hospital takut eh, Takut apa ni, wadud ke apa kan <laughs> Jadi takut selasa tu saya tak saya tak sempat nak pergi Jadi Alhamdulillah Ada ruang ni, ada Apa ni, asatizah mungkin yang Ada kuzuran tak hadir tu saya gantilah ya eh. sepatutnya bukan kuliah saya pada hari ini. Baik <coughs> eh, kita sambung eh kuliah kita eh, kuliah fik zakat eh jika bulan lepas kita apa ni kita bincang ataupun kita bahas berkenaan zakat harta iaitu di bawah zakat pendapatan ni eh. saya rasa untuk masjid ni saya dah habis kot. eh masjid lain ada yang eh Uh, baru eh, baru start eh, pengenalan kepada asas zakat eh. ada yang baru kepada pengenalan kepada harta-harta yang dikenal dengan zakat eh. dan uh, hari ini saya nak bawa berkenaan zakat pertanian eh. cuma insyaAllah kalau ada sedikit masa saya akan bawa isu apa ni isu amanah saham nasional eh. sebab dalam dalam beberapa bulan kebelakangan uh, ada pengumuman daripada Uh, ASNB esnB uh, mengenai zakat uh, peleburan eh, ni zakat atas dividen dan keuntungan ni eh. jadi dan dia melibatkan fatwa uh, jadi di Selangor ni ada beberapa isu lah eh. ada yang belum di, apa uh, sedang dibincangkan dan belum diisytiharkan lagi eh. tapi saya nak saya nak sentuh sebab ada pertanyaan ya eh. pertanyaan isu zakat uh, Peleburan amanah saham uh, bumi putera. Eh? Insyaallah kalau sempat, eh. kita tak sempat. Insyaallah lain waktu. <tuh> Baik. Pertanian merupakan salah satu sumber pendapatan dan ekonomi bagi sebahagian besar manusia. Dengan memiliki tanah dan tanaman yang subur, ia boleh menjadi seseorang itu kaya eh maknanya kalau kita ada tanah eh dan tanah tu kita usahakan dengan pertanian dan pertanian itu subur eh? eh dan boleh diperniagakan ada keuntungan maka kita jadilah seorang orang yang kaya pada tidak kalau tak kaya sangat pun kita boleh jadi apa M40 ataupun T20 eh paling tidak kita boleh bayar zakat nah, itu je eh atau zakat perniagaan atau atas zakat pertanian. Eh, dia ada dua tu. Eh. Kenapa ada dua? Sebab tak semua pertanian itu kita kena bayar ikut kaedah zakat pertanian. Eh. Ada setengah-setengah pertanian itu dia tidak termasuk dalam kategori zakat pertanian. Eh, tapi dia termasuk dalam kategori zakat pendapatan atau zakat perniagaan. nanti kita bahas. Eh. Oleh kerana itu juga, hasil yang dikeluarkan daripada bumi tersebut wajib dizakatkan oleh yang demikian. Hasil tanaman yang diusulkan oleh orang-orang Islam sama ada dalam bentuk biji-bijian atau buah-buahan wajib dizakatkan dengan syarat-syarat tertentu. Baik, dari segi ta'rifan, zakat yang diwajibkan atas tanaman yang menjadi makanan asasi yang mengenyangkan bagi penduduk di sesebuah negeri ya itu dari segi takrifan ni lah sebenarnya banyak ni takrifan ni eh. cuma uh, satu je yang diberi ni uh, ini berdasarkan uh, fatwa sistem pengurus pengurusan kutipan zakat negeri Selangor, eh. muka surat 52. Eh. Bagi penduduk di Malaysia, oleh kerana makanan asasinya adalah nasi dan nasi itu berasal daripada beras, eh, padi, maka zakat tanaman yang sesuai bagi negara Malaysia adalah zakat pertanian iaitu padi eh di antara uh, makanan ruji lah eh, makanan ruji yang, yang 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 dikenakan zakat eh iaitu kalau kita memang makanan ruji makanan asasi kita adalah beras eh kita tak makan gandum tuan-tuan eh. Uh, uh, tapi antara zakat yang di, uh, zakat tanaman yang dikategorikan yang dikenakan sebagai zakat pertanian a uh, iaitu zakat uh, padi, barley, gandum eh, kurma eh, kismis eh. Dia menjadi mungkin ma menjadi makanan ruji di setengah-setengah tempat. Itu eh? terutamanya gandum kan. Gandum tu bukannya lah gandum yang dalam bentuk tepung ni. Eh? Gandum ni dia boleh diproses menjadi uh, roti, biskut eh masuklah kita makan apa roti apa roti canai ya dia berasal daripada gandum apa tu roti nan cepat cepati bukan eh, eh tapi yang berkaitan lah eh ya. macam roti biskut dan pelbagai lagi lah eh okey yang berkait yang asasnya daripada gandum <tuh> Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud dan dialah Allah yang menjadikan untuk kamu kebun-kebun yang menjalar tanamannya di permukaan tanah dan yang tidak menjalar yakni berdiri tegak pohon-pohon tamar, kurma dan tanam-tanaman yang berlainan bentuk, rupa dan rasanya. Dan buah zaitun dan delima yang bersamaan warna atau da daunnya. Dan tidak bersamaan rasanya, makanlah daripada buahnya ketika ia berbuah dan keluarkanlah haknya yakni zakatnya pada hari memetik atau menuainya dan janganlah kamu berlebih-lebihan pada apa jua yang kamu makan atau nafkahkan sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berlebihan yakni melampaui batas ya. surah al-an'am 141 Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Salim bin Abdullah daripada bapaknya yang itu Hadis dari Rasulullah yang makfumnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda pada tanaman yang disiram hujan dan air sungai atau tanaman jenis palma kadar zakatnya adalah satu per sepuluh ini sepuluh peratus dan tanaman yang disiram dengan alat penyiram yang eh, menggunakan jentera eh, kadar zakatnya adalah satu per dua puluh 5% lima peratus. Eh. Sebab itu kalau zakat padi ni dia bukan macam uh, zakat tanaman ni dia bukan macam zakat emas tuan-tuan ni eh? yang apa ni yang yang bersumberkan dengan apa yang uh, berkait nisabnya dengan zakat emas 2.5% 1/40. Eh, tapi zakat padi ni dia 1/10 dan 1/20 ni. Eh? Jadi uh, senarionya kalau kita di di Malaysia ni menggunakan semua guna teknologi eh sekarang ni tanam padi pun bukan lagi main cucuk dah. kena bubuh apa buat benih dalam apa ni dalam apa panggil tu dalam ada satu kandang tu kan. Bila dah benih tu ditumbuh baru kita ambil dan pacak pula dekat petak sawah dia dulu kan. Ha itu dah tak ada dah. Eh sekarang ni main tabu je guna mesin kat belakang tu kan. sekarang ni pula bila racun apa ni racun padi tu dia guna drone eh. Dia kontrol daripada tepi tu sambil-sambil minum kopi kan. Dia drone tu yang sembur baja, sembur racun dan sebagainya. Dan bila dituai pula tidak lagi menggunakan apa ni? Mesin ketip kuk apa? Panggil tu. Aku kuk kambing ya. Eh? Saya pernah rasa tu masa bila budak, budak tu kan. Dia tak tajam sangat tapi boleh putus lah Eh? Sekarang ni dah pakai apa? Pakai mesin dah eh? Tapi semua tu melibatkan kos. Jadi melibatkan kos maka zakatnya adalah 5%. Tapi jika menggunakan tradisional, maka zakatnya adalah 10%. Dan zakat padi ini pula dia tidak terikat dengan haul. Ya. Eh? Sebab bila dituai